Cikik dekat atas tu duduk buat apa situ? Nampaknya Kuaci, Kuaci please Kuaci. Ya! Kuaci tak main hyper. Kenshin, Kenshin. Hyper ke? Hyper lah Kenshin. Kali ni Savage 6 kali cong. Pakcik kali ni kasih rata mesti menang. Ya Sasa. Pakcik buka mesej saya dalam ML please. Eh? Oh, pakcik tak tahu nak buka mesej tu. Nanti pakcik buka ya. Pakcik janganlah menjerit saya, suara tak ada. Oh, tak apa. Pakcik akan makan ubat. Kenapa delete saya dari grup? Ai. Oh, masuk balik sebab kamu tak online. Sebab penuh cong. Gaming desk. Penuh. Orang nak masuk tak boleh. Ah, so kamu masuk balik ya. Pakcik buka mesej. Yes. Okey. Terima kasih John ML. Pakcik skin Star Wars dah keluar. Baik. Kita tengok skin Star Wars sekejap lagi. Aduh cong. Pakcik nak beli ke? Beli berapa, jangan cok? Tak beli. Berapa? Okay. Dalam 10K. RM4 tak tahu. Ada yang pakcik main tak? Ada yang pakcik main tak? Tak. Argus dengan Cyclops tak ada. Estes ada pakcik main? Cantik tak? Kena draw lah. Kena draw ke? Semua berdiri ke? Draw. Yes! Yes. Hafiz Hazim berdiri. Cukup lep mahal cok. Terbaik cok. Berdiri. Ha. Pakcik akan rakam perlawanan ini yang pakcik rasakan. Ini adalah perlawanan yang cukup mengasyikkan. Apakah pasukan pakcik akan boleh menindakkan kemampuan pasukan lawan yang membawa harapan? Enemy, yes. Asyikan tu apa? Hah? Kesan. Asyikan. Yang pakcik kata tadi. Keasyikan? Yang pakcik kata tadi. Keasyikan? Keasyikan tu? Keasyikan tu macam ni je. Keasyikanlah layananmu membakan kenesraan sementara. Nah, itu dia. Itulah keasyikan. Kalau kamu tak tahu keasyikan tu apa, kamu pergi makan. Kejap lagi makan apa? Oh, sayang. Makan telur. Kamu makan apa hari ni mak kamu masak? Di palau pakcik. Ya Allah, di palau pakcik. Jangan kawan ni pakcik. Cepat tidur tu. Bunuh kini tu. Oh Allah. Palau. Tak, kamu mak kamu masak apa, cok? Alamak. Kalau mak kamu masak sedap, kamu makan. Sedapnya, asyiknya. Itulah asyik. Ya Allah, Adam Faiz, no. Kenapa Amir tak atas? Terima kasih, Zulfikri. Yes! Apa dia, cok? Ya. Yeah. Nasi goreng? Gulai. Oh, gulai. Sedap tak mak kamu masak? Asyik tak? Betul. Kalau makan tu asyik sangat. Asyik. Ah, itulah asyiknya. Assalamualaikum pakcik. Ye Zulfikri. Baiklah Broughton. Terima kasih Broughton kawan pakcik cok. Broughton terima kasih. Fikri terima kasih. Natasha. Yahoo. Terima kasih. Abishah terima kasih. Ada Faiz kenapa no tu sayang? Sayang. Lembu goreng. Lembu goreng. Pakcik, Idra dah kena ni pakcik, tak sakit sangat. Itulah dia. Kau tidak tadi memang auto meninjoy cok. Dah, aku pecah telur dia. Ambil kensin. Go. Tak balik kensin, jom. Kiri lah cok. Kat sini je kita. Pek dia lari dengan Amir. Jom, tak balik. Jangan balik. Kita balik. Lari pakcik. Pakcik tadi dah naik. Tapi terkeluar. Saya pilih nombor dia pada telefon sekarang. Lama. Apa tu? Pakcik kenal Ahmad Atik tak? Okay. Ahmad Atik mana satu, cok? Nampaknya. Cepat. Balik ke bawah jalan. Tak apa. Tak ada alti. Tak apa, tak ada alti, tak apa. Jom.
Pakcik balik dulu kuaci. Nanti dadah Alti bagi tahu pakcik. Pakcik pertahankan dia. Pertahankan ke atas-atas dia. Lembu, lembu, lembu goreng, lembu goreng. Sekejap, sekejap, sekejap. Mana lembu? Mari, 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 mari pakcik. Mari, mari pakcik. Ya, ya, ya. Jom, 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 jom. Naik atas tu, cok. Ah, tu, tu, tu. Weh, dia punya, dia punya, dia punya apa nama? Dia punya hyper tu, cok. Kita bantai apa tu dulu, cok. Uyo, boleh masuk celah-celah, cok. Aduh, cok. Eh, hey, pakcik, pakcik, dalam ni, pakcik. Dalam ni. Bantai lembu goreng. Lembu goreng. Lembu goreng. Itu lembu goreng ke, cok? OMG, OMG. Saya kena kejar. Tak sayang saya. Ha, cepat pakcik, pakcik bertahankan. Jom, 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 jom. Balik, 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 cok. Balik. Nampaknya Xbox tolong kita, cok. Terima kasih, Xbox. Tak salah, pakcik. Itulah, Amy. Terima kasih, Amy. Kuaci Acaca bak pro bawa kereta. Itulah dia. Miau sudah pun bekerja kat luar. Kuaci kan. Eh, Miau, Miau dah angkat, dah ambil vaksin ke? Tak ada pening-pening ke, cok? Pakcik dah ganti nama, pakcik. Ya, apa dia? Sekejap. Saya dah tukar nama jadi Adam Cheng, pakcik. Ha? Serius ah? Adam, love you. Ya Allah, terima kasih Adam. Awak, Xbox dia. Terima kasih Adam, terbaiklah. Malam ni kita buat cabutan ya. Cabutan yang lama tu tak buat-buat lagi. Pakcik ada simpan. Cuma sini, pakcik. Ya, jom, jom, jom. Ha! Jom, jom, jom. Balik, cok, balik, cok. Jom, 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 jom. Sekejap, sekejap, sekejap. Kita perlu buktikan. Tapi kita kena betul-betul ni tahu kita. Tengok macam takut je ni. Terima kasih. Ni opening tengok pakcik je, eh? Kenapa pening? Kepala Miau terasa pusing-pusing. Miau baik-baik. Ayo. Minci, minci. Miau ambil vaksin. Minci sakit balik. Hati-hati, hati-hati. Miau kata ambil vaksin. Habis dah, Miau jadi zombie. Hai, jangan cok. Miau. Pakcik. Jom, jom. Jangan langgar tank tu, cok. Jangan, jangan. Ah, ni atas tu, cok. Tu, tu. Ah, dia keras, pakcik. Dia keras. YSS dia mengeras. Keras ke, cok? Ha, dia mengeras. Tukar YSS, pakcik. Tu lapu-lapu. Oh, lapu-lapu. Lapu-lapu lah, cok. Ha, alamak. Pakcik dah terkeluar. Pakcik terkeluar. Pakcik lupa. Pakcik terlampau. Terlampau menurutkan hawa nafsu. Aduh. Dah bau-bau untuk menang tu, pakcik. Terima kasih, terima kasih. Dah. Makanan di order sudah sampai. Ha, makanan di order sudah sampai. Sekejap, sekejap. OMG, OMG. Aduh, sekejap, sekejap. Pakcik tunggu sekejap, pakcik. Eh, ini macam mana, cok, diorang nak masuk ke bahagian bawah ni? Sini, pakcik. Sini, pakcik. Ya, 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 ya. Pakcik sahaja jaca-caca situ. Okay. Jom, jom. Let's go. Pakcik, jom. Let's go. Eh, kita bantai ke atas ke lah. Kita pusing 30 minit ada tu. Ada hali-hali-hali tu, cok. Hali-hali. Hali division tu. Okay, pakcik langgar bawa pakcik Alti, eh. Kiri tu. Haa, bayan, bayan. Eh, cok, kat bawah lah, cok. Ada kat bawah tu. Macam kita perlu bantuan je kat bawah tu. Haa, tu Xbox, Xbox, Xbox. Allah. Dia pika, dia pika. Ui, mantap. Mantap lah, Suzy. Ui, ui, ui. Alamak. Aduh, mati lagi, cok. Alhamdulillah. Aduh, macam mana? Aduh, makan dulu, makan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Hei, Fatih, jumpa next stream. Terima kasih, Zulaika. Zulaika, terima kasih. Pakcik bagi mini love, ya. Kenapa muka pakcik macam tu? Ambil, ambil. Hai, Miau. Keras cok kata. Esok puasa pakcik, puasa surat. Yes! Baiklah. Pakcik, kenapa pakai Idora? Idora nak rosak puasa. Tak apalah, cok. Tolong. Pakcik pakai air apa, pakcik? Ha? Eh, pakcik makan apa, pakcik? Pakcik makan apa? Makan kuaci. Sedap.
Ena. Oi, oi. Hey, Echi. Yelah, kuaci sedap lah. Mesti sedap, cok. Rangok-rangok. Krak, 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 krak. Oi. Keras pun tu. Fokus, fokus. Baik, pakcik fokus, pakcik fokus. Alamak. Kuaci cepat, kuaci. Kuaci lembik. Hah? Mana ada lembik, cok. Alamak, nasib baik. Tak kena langgar. Ui, kita kena langgar, cok, dia, cok. Tak, dia tak ambil pun versi lagi. Dia ambil ke? Ni tu mama. Oh no. Oh. Dah daftar pun belum lagi. Mia, oi! Mia belum jadi zombie lagi lah. Mia tak daftar pun. Ya Allah Mia. Tak tahulah pakcik ni cakap no comment. Frank. Phil King. Okay korang. Zulaika, terima kasih Zulaika. Kejap eh pakcik naik ni. Cok. Kita kena betul-betul cok. Oi, oi. Cok, kita boleh cok. Dua cok dorang dah meninggal cok. Tak ni, kita tak ada damage sangat. Itulah. Sebab kita ada dua tank. Pakcik kena pakai Karita. Kenapa dia dah tiba-tiba nerf ni? Aduh, siapa-siapa tu? Oh, dah kena nerf eh? Idora. Eh, kuaci, jom kuaci. Tapi walaupun kena nerf, pakcik tetap sayang Idora. Pete ni. Cari hero lah pula, cari. Cari hero baru, cok. Heroin baru. Ha! Ha! Cok. Woi. Alah! Maafkan aku jika aku tercedok. Tiba-tiba kena bantai kat situ. Aduh. Terima kasih Pakcik Ansel. Aduh, ada Faiz. Terima kasih. Ada Faiz ni manusia separuh caw ke? Istawas ni. Amin Shah. Cok, bantu cok. Bantu ke atas cok. Ha. Aduh. Aduh. No lah dia kejar pakcik. Wow, ada Faiz, terima kasih. Ada Faiz, terima kasih tau. Apa pakcik punya muka jadi macam ni? Sama-sama pakcik. Nah, pakcik nak belanja makan kamu. Tapi pakcik yang makan lah. Okay, bertarung. Pakcik akan clearkan minion jap. Pakcik jangan mampu eh, cok. Okey. Ah, lari dia. Lari dia, cok. Kicap. Oi! Wei. Aduh, macam mana tu? Aduh. Dia pro kah? Dia pro. Adam tu pro. Ayu Fitra, waalaikumsalam. Maju omok. Hari enemy dah mengamuk. Itulah dia. Pakcik. Apa je, Cong? Pakcik tak ada yang tournament Facebook ke? Yang mana? Oh, tu. Yang Asian creator tu. Oh, pakcik orang baru, Cong. Pakcik pro, Cong. Tapi nak macam mana? Diorang tak nak tua-tua main. Mantu solos nak tiba, pakcik. Kan? Doa-doa je lah akan datang, ya? Amin. Tapi lebih selesa. Pakcik akan praktis dulu. Kau punya. Lari pakcik. Kira ni gangster ni, pakcik.
Woi, aduh kiri tu. Lari, lari, lari. Mama. Ya Allah. Ini so kenapa ni? Ini kenapa ni? Ini kenapa ni? Ini so kenapa ni? Kenapa ni? Kenapa ni? Kenapa tu? Makan ni, Natasha. Kenapa ni? Kenapa ni? Rule, rule, Swiss rule. Sedap, cok. Ada Faiz, terima kasih ada Faiz. Kenapa eh? Bahaya cok dia ni. Oh, sedap tu. Pakcik, kau cerita dah pakcik, kau cerita dah, kau cerita dah. Tak ada, terima kasih pakcik dah untuk pakcik. Ya! Ya! Alamak, Akif gangster. Dia nak lawan ni, jom, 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 jom. Alamak, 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 alamak. Haa, sini. Sini lho, sini lho. Ini lho. Dia tercidur je pakcik ni. Haa, tu lagi. Alamak, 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 alamak. Mesti, mesti dia buat kuaci di mana dia. Betul? Tak apa, kuaci dah buat yang terbaik, jom. Kuaci setuju. Kuaci poke. Jangan macam tu, jom. Kuaci dah yang terbaik. Ha? Eh, kenapa? Rishni baru-baru sangat, cok. Itu favorite dia, dia menghantar. Bisang tak gelang kau apa? Hello? Hello? Abadin? Ya? Hey, Abadin? Nak? How are you? Dah ni, nak lari, lari, lari. Ah, gantung kaca! Good family pakcik. Apa dah ID dia? Ah, kejap. Dekat dalam grup ada kot. Dalam ni. Pakcik dia letak dekat description grup WhatsApp pakcik. Ah, baik, baik, baik. ID tu. Ada kat grup WhatsApp ah? Nah, nah grup ID aja yang ni memang bagi dia. Letak dekat tu, yang description grup WhatsApp supporter. Betul, betul, betul. Tentik pakcik. Kocik datang. Kocik datang, kocik datang, kocik datang. Tak ada sepuluh. Yes. Woi, ada sakit, ada sakit. Lemak, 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 lemak. Pakcik, pakcik, pakcik. Jom, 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 jom. Terlari, terlari, terlari. Lari, lari, lari. Biar dia kejar kita. Lari. Terima kasih. Remove kuaci. Eh, kuaci. Lari, lari, lari. Lari. Nak gerai dia? Halo? Lari! Lari! Lari. Eh, Cok, Cok. Pergi kat bawah, Cok. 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 Dia kejar sama. Dia kejar sama. Semua kejar kita, Cok. Ah, Cok. Pakcik, pakcik. Aaaaah! Tidak. Sakit, sakit. Sakit. Lagi ni lah, nak cari kos lagi. Lem Sawash record ke pakcik cantik tau. Ha? Oh iya ke? Macam mana tu Cica? Tidak pakcik, tidak. Kita tumpas. Kita tumpas tapi kita belajar sesuatu. Betul. Bahawa hal itu hidup haram. Betul cok. Tak tahu dia. Ah! Coklat! Okay, okay, dapat, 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 dapat. Aaaaah, okay, pakcik punca. Mana ada pakcik? Pakcik idol. Jackie, networker, alamak. Okay, okay, dah. Pakcik sakit, jangan lupa pakcik kena lock. Dah, pakcik kena lock enemy. Itulah, cok. Pakcik, sebagai